Aduh. Okay. Ya Allah, penyelamat. Allah Akbar. Ni aku nak jalan ni pun jauh ni. Okay, korang apa? Nampak tak tadi yang last tu? Korang nampak tak tadi yang last? Nampak yang last tadi? Laju gila. Allahuakbar. Jom. Oh. Abang Mas tu okey. Dia okey, dia okey. InsyaAllah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dekat base tak ada siapa-siapa ada motor eh? Semua pergi kereta. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Jauh lagi nak balik base ni. Eh, siapa sebelah lan? Memang ada orang ke dengan lan tadi base? Dengan Ami. Oh, ada. Ya Allah, terkejut aku tiba-tiba nampak berdua. Ami. Subhanallah ni malaki. Salah ke aku azan tadi? Okey. Ha? Betul. Mana ada salah? Betul lah, betul lah. Mana ada salah, geng? Korang ni, korang salah dengar tu. Tengok, dengar betul-betul. Mana ada salah? Huh.
Tak pernah aku azan balik bro. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Mundi amma kerici. Ah, sen kuda. Tadi kering ya. Ah, sen kuda lah. Tadi ringan. Sen sen. Mundi amma. Sen sen. Nanti tu pernah. Nanti. Patrin ya. Kuda di patrin. Kuda nak kurti tu pernah. Kuda lah. Yei. Kuda. Ya. Di satu indah satu yang kita lihat lah kuda itu. Empat kering. Kedekat. Okay. Menampung. Okay. Ini bukan menampung man. Menambah beban aku punya bahu. Abang pergi letak okay. Bahu. Ikut pegang tangan. Boleh jalan? Mana saya bawa? Boleh, boleh. Saya bawa. Okey. Slow-slow jalan. Geng, semangat geng. Kesemangatan. Slow-slow. Ui, pagi ni nak shooting mampus. 8. 8 sampai petang tau. Sampai petang, sampai dekat maghrib. Tu Syafiq dorong bagi tahu sampai ke petang dekat maghrib baru habis. Kau tahu tak standnya berapa berat? Baru sekejap je aku ambil, tangan aku dah sakit dah. Bayangkan eh. Ha. Bayangkan. Siapa nak merasa, datanglah merasa mengangkat stand. Ha. Aku pun tengok dah mengah dah. Ini baru aku angkat stand sekejap. Bayangkan aras. Ini par kali ni. Lagi kejar mengejar. Nah. Ini pun yang best. Lepas tu cakap kenapa tak kejar? Lepas tu bila kejar kenapa undur? Heish. Macam mana ni? Ha? Penatnya. Slow. Ini pun ni. Ini thank you. Always be. Thank you always be. Semoga dimurahkan rezeki selalu. Thank you. Mau rezeki satu. Ih, berapa dia bagi? Banyak tu dia bagi. Thank you always be. Thank you. Semoga dimurahkan rezeki always be. Mau rezeki satu. Ini. Allah, barakat. Jauh geng, jauh. Memang kejauhan. Oh, nak hujan. Ha, tu lah. Kali Aceh. Abang Musta. Ai. Driver apa driver? Mana ada driver? Kat mana ni abang Roy? Ha.
Mengah. Penat geng, penat. Tadi kita orang buat VTT geng. Dekat sini, tapi aku tak sempat nak upload sebab busy sangat tadi. Tak pergi. Besok malam ganti aras. Besok malam ganti aras. Teman abang Mos lagi tadi. Macam mana bawa berat ni, tangan aku dah lah sakit macam ni dah. Tak apa. Boleh. Tak apa. Dah dekat dah bang. Tak apa. Senang dia depan ni. Parah lah, air terbang. Boleh. Nah. Ikar ni. Okey. Boleh. Masih geng, mana tong-tong meraski selalu. Ni tengok base geng. Satu. Ni semua base. Ni viewers geng. Ni viewers semua ni, viewers. Dorang ni. Ketemanan. Stand aras memang berat serius. Faham tu faham lah. Berat geng stand aku. Aku angkat berjam-jam. Bayangkan lah. Ke sini. Nyangkut bang, tolong bang. Nyangkut tengah-tengah ni. Mari. Bukan itu, kat bawah ni menyangkut. Mana yang menyangkut? Kaki. Api menyangkut. Ni. Menyangkut bel. Yang stand. Stand ke kaki? Stand menyangkut. Okey. Ambil sini bang. Okeylah. Tengok geng, tengok aras, tengok. Tengok berapa penat dia, tengok pak. Tengok. Penat kan? Nah, tengok. Tengok. Mengah-mengah sudah dia. Penat kan? Penatan geng. Wih, keramaian. Memang keramaian. Penat-penat geng. Keramaian ke viewersan? Thank you, semoga dimulakan rezeki. Terima kasih, USB. Eh, kereta lan dari tadi ke memang hidup? Baru je. Ha? Baru je. Oh iyalah, dia dah sampai kan? Dah sampai tadi. Aduh, hingga deh. Indega. Itu kunci kodi. Indega Rulia. Ya. Kim. Okey tak tadi, geng? Ini ambil energi. Okey tak tadi, geng? Okey kan? Minum Red Bull ni ambil. Red Bull ambil energi sikit. Badia Cina. Energy ni dah baru. Ini baru badan ni. Untuk kopi ni mah. Ni nak deh. So nak di. Wanda kopi. Wanda kopi li ya. Bangga mah. Bangga mah wah. Bangga mah tak boleh komen kan Capik? Capik kena mute. Dia cakap, aku cakap okey tak geng? Dia cakap boring sikit. Capik kena mute. Dia kata boring. Aku dah penat nak mampus sini kau cakap boring. Babang Capik. Capik kena mute. Kejap aja. Dah okey dah, penat sikit dah. Okey tapi letih sikit.
Kawan. Balik dah. Okay bro, thank you bro. Pulak besok shooting. Baik, baik. Tak nampak. Tak nampak. Kau ni baru nak mustai. Mustai lah ni. Ya, letih. Hey bro, thank you bro. Lelok. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Okay.